welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey kawan-kawan, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resipi yang baru. Hari ini Lina nak masak, nak buat rasam untuk anda semua. Rasam tu memang baik untuk kesihatan and there are many health benefits in rasam. Siapa-siapa ada masa, pergi Google and see. Okay, you can see what are the benefit of rasam. Okay, kawan-kawan, sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat rasam, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk channel saya, jangan lupa untuk subscribe. Okay, and then kalau anda suka video saya, don't forget to like this video and share this video dengan kawan-kawan kamu semua. So sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat rasam ya. Okey kawan-kawan, kita perlukan 1 biji bawang merah and then 1 biji tomato, yang ni jintan putih 1 sudu makan ya. Yang ni biji ketumbar ni 1.5 sudu makan. Yang ni lada hitam. Okey, lada hitam lebih kurang sini 10 biji ya. And then 3 ulas bawang putih. Bawang putih ni tak perlu buang kulit kawan-kawan. Untuk rasam kita kena kisar macam tu je. And then Lina ambil 2 tangkai cili kering. Yang ni satu besar, satu yang kecil. Okey, bawang-bawang ni semua kita kena kisar dulu. And then untuk tumis, Lina ambil 1 biji bawang merah yang kecil. And then sedikit halba mix ya. Halba mix ni setengah sudu teh saja. And then kita perlukan serbuk hing. Okey, yang ni perenggayam. Okey, dalam bahasa Tamil kita cakap perenggayam powder. And then kita perlukan air asam jawa. Yang ni daun ketumbar. And then daun kari. Yang ni daun Vietnamese parsley ya. Okey, then kita perlukan sedikit serbuk kunyit dan garam secukup rasa. So sekarang jom kita kisar dulu bahan-bahan ni. Kawan-kawan tengok sini, bila periuk dah panas, kita masukkan sedikit minyak ya. Okey kawan-kawan, minyak dah panas, kita masukkan yang halba mix dengan bawang ya. Okey kawan-kawan, sekarang kita masukkan bahan yang kita kisar ya. Okey kawan-kawan, kita masukkan air asam jawa. Dan yang serbuk hing ni, dan kita masukkan serbuk kunyit. Garam. Bawulkan semua. Okey kawan-kawan, Lina nak masukkan air ya. Lina masukkan 3 kap air.
masukkan sekali yang bahan-bahan ya, yang daun ketumbar, daun kari semua pun boleh masuk sekali ya. Memang rasam ni senang untuk dibuat tahu kawan-kawan. You boleh makan bersama dengan nasi putih dan apelem ataupun sambal ayam ke, sambal ikan ke, ikan goreng ke. Oh, very nice. Even rasam tu boleh minum macam tu. Okay, dia macam sup. Selepas dah makan tengah hari, minum ni as a minum saja satu cawan rasam. Good for your digestion. And then kalau anak-anak sesema ke, batuk ke, bolehlah bagi rasam. Especially yang demam tu kan, mereka rasa lega bila makan nasi dengan rasam. So jangan lupa untuk like this video, share this video and subscribe to my channel. Rasakan tau garam tu cukup ke. Kalau nak tak nak masam, boleh tambahkan air asam jawa lagi ya. Okey kawan-kawan, rasam ni kan dia tak perlu boil tau. Okey, bila once dia you tengok dia sudah start panas and then sudah keluar wap-wap macam ni, kita boleh tak tutup tau. Dia tak perlu boil macam kari-kari tau. Okey, sekarang Lina nak rasakan. So very nice. Ini memang bagus untuk kesihatan kawan-kawan. So Lina harap kawan-kawan akan buatkan resepi ni kat rumah tau. Wangi. Masam, pedas. So nice. So kawan-kawan, Lina harap kawan-kawan akan cuba resepi ni kat rumah. Okay, tengok sini kawan-kawan, baru kita punya jiran hantar kui raya untuk Lina dan keluarga. Thank you untuk Uncle Majid and family ya. They are very good neighbor. Okay, okay kawan-kawan, siapa-siapa suka resepi ini, jangan lupa untuk like this video, share this video with your friends and don't forget to subscribe to my channel to get more videos, okay? Jumpa lagi anda semua dengan besok dengan resepi yang baru. Selamat Hari Raya Haji kepada semua kawan-kawan yang umat Islam. Stay tuned for tomorrow. Bye-bye.